Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Karpaki Multiplayer. Okey, awak-awak kita, hari ni kita akan lanjutkan lagi event sorok menyorok. Tapi ya, bagi saya memang cabaran juga untuk jadi seorang pencari ni awak kita. Sebab oleh kerana awak-awak kita ni pintar-pintar belakang kita. Tapi buang masa, jom awak-awak kita, mari kita tengok apa yang akan terjadi di event sorok menyorok ni. Let's go. Kereta sangkut ni. Okay, jom kita usaha lagi cari. Kita tengok bawah flat, bawah airport ada dog waiter. Okay, nampak gaya bawah airport tak ada, tak silap. Tapi kita tengok dulu. Cepat, cepat, come on. Oh, tak dapat gayanya bawah airport tak ada waiter. Okay. Alamak, alamak, alamak. Alamak. Tukar jalan. Macam mana Nova? Saya terpaksa tukar kereta. Ada yang menyuruh atas kereta api tadi. Kat mana dia tempat bak? Tahu saya bawah tanah. Tapi kalau bawah tanah, fikirkan balik macam mana dia orang masukkan kereta dia orang. Sekejap kita explore dulu kawasan ni. Okey. Ada yang menyorok dalam kedai market waiter. Okay, kita dah nampak dah nama dia. Kita kena explore, kena check satu-satu waiter. Sebab nak pakai high hop, takut accident sangat waiter. Yeah, ramainya. Hello. Buat apa tu? Oi, pergi beli belah tak ajak apa. Okey, macam biasa juju kau orang pergi tu rumah api. Okey, Hizo dan Novel rumah api. Hizo dan Novel rumah api. Go. Terbaik lah. Eh jap, sebelum tu kita check dulu kita. Takut ada lagi yang menyorok orang duduk lain. Okay, dia menyorok dalam ni kita. Mantap lah. Tak ada dah. Okay, so jom. Bawah airport dah tak ada. Bawah tanah siapa lagi lah. Okay, jom kita pergi check waiter. Kereta ni macam mana? Alamak, tak boleh lalu sini. Okay, bawah ni ada, bawah ni. Bawah ni tak ada. Dalam terowong. Sekejap, kita pergi satu lagi park awak kita. Saya nak tengok lah. Oh, jangan. Ambil kau terkeluar room, mantap. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Mintaklah ada dia orang bawah ni.
Sebab saya nak tahu lagi, saya sebenarnya buat event macam ni nak tahu tempat menyorok paling terbaik ah dia orang boleh buat. Okey. Nampak gayanya tak ada siapa-siapa di bawah ni. Bagus dia orang tak main bawah tanah ni kita. Jom kita fokus dulu, kita cari dulu. Terowong ni lalu kat mana? Tak ada Okey, tak ada. Baik. Apa saya masuk kat sini? Kereta nakal kot apa orang kereta. Ya Allah, turunlah. Kat mana dia orang menyorok? Tadi saya dah fokus dekat ni terowong, tapi tak jumpalah pula kereta. Tu siapa yang kereta ungu tu kereta? Okey. Hello. Terbaik. Eh, berapa orang lagi ya? Sedau, kebanyakan dia main lari-lari apa kita. Okey. Okey, dah apa, kita teruskan lagi pencarian kita. Sebab dia orang main gerak-gerak ni kita, jadi susah sikit. Baik, seorang lagi. Kat mana pergi dia orang? Syafiq. Sekejap, saya nak pergi tengok balik dekat atas tu. Okay, kita check nama seorang. Tak habis lagi. Tak habis ni, 4.5 pun habis. Terowong tak apa, terowong baru tu. Janji jangan jatuh tanah, maksudnya masuk laut. Masuk laut, masuk respawn, lepas tu tekan jalan. Sepatutnya dah ada lah, mana ni kita orang dah jumpa, lepas tu korang tekan jalan. Kita kena tengok nama-nama ni awak kita. Kadang-kadang dia menyorok di antara ramai ni awak kita. Tak apa, sujuk. Dia ajak. Dok, saya mari sini bukan apa. Saya takut yang menyorok tu sorok di antara korang. Eh, Syafiq, keluar Syafiq. Nak pergi mana? Eh, siapa seorang pergi lah? Rasa macam jumpa semua dah. Wah, Hamzah seorang lagi. Eh, siapa seorang lagi? Ada lagi seorang lari. Nova, saya rasa dia ada dekat kuasa ni, Nova. Sebab dia boleh dengar kita orang bercakap. Phoenix, dah jumpa Phoenix. All it takes is
Tak. Kuasa ni je. Dia ada kuasa ni. Eh, kereta Hamzah apa? Kereta Hamzah? Lupa lah. Kan dah bagi tahu ru dia, kau orang tak boleh nyorok. Kau orang tak boleh nyorok di antara kawan-kawan kau orang. Dia dah kereta ni eh. Eh, tupas kaki. Tupas kaki. Tak, sebenarnya kau orang sangat lupa satu ru. Yang sorok tu tak boleh menyorok di antara orang ramai. Faham tak? Sepatutnya macam tu lah. Habis tu siapa lagi tak jumpa eh? Kita sampai 4:30 je ni. Sebab saya sebenarnya buat event ni nak tahu tempat terbaik korang boleh jumpa. Tempat menyorok terbaik. Jadi dari situlah kita orang akan buat review tempat tu. Tempat bak tau. Tu tujuan event ni. Tapi yang tempat ni, sebab saya tahu dah teknik untuk menyorok ni, ia paling baik lah. Masa orang kena takat tu, korang pergi dekat orang-orang ramai tu. Jadi orang tak perasan lah. Sebab pencari akan mencari kuasa. Hamzah ni rare, dia menyorok kat celah. Ya, tu saya cari tadi kuasa ni. Tapi tak apa lah, sebenarnya tak dikira. Okey, awak kita akhirnya kita punya pencarian dah selesai awak kita. So terbaik lah awak kita yang join. Okey, susun sini. Okay, make kereta korang semua. Saya nak buat thumbnail sekejap. Ni, susun tengah ni. Okay, thank you. So, terbaik awak-awak kita. Okay lah, awak-awak kita. Untuk video The Game Karpaki Multiplayer, bagi event sorok-menyorok, nampak gayanya tukar sorok tu tak berjaya kerana kita ada boleh tengok map kuasa bulatan ni je awak kita untuk dibenarkan awak kita. Bagi yang akan datang, kita akan buat macam ni. Lupa. Kita buat macam ni awak kita. InsyaAllah. Kita buat macam ni awak kita. Untuk yang akan datang lah, kita akan mencari melalui macam ni awak kita. Wow, bising sangat. Nanti saya akan selukan suara dekat sini awak kita. Terbaik lah. So, jadi kita akan bertemu lagi di next video. Bye.